Huawei dikenali sebagai apa? Sebagai phone yang power dalam fotografi. Sejak bila? Sejak Huawei P9. Kenapa Huawei P9? Sebab Huawei P9 adalah phone yang pertama yang berkolaborasi dengan sebuah pakar fotografi iaitu Leica dari Jerman. Sekitar tahun 2013 hingga 2016, dunia Android ni ada satu fenomena yang dipanggil sebagai custom ROM. Custom ROM ni bagi orang yang tak tahu, custom ROM ni macam sistem yang ada pada phone Android tu diubah suai untuk dimasukkan dalam phone-phone tertentu supaya ada satu kebebasan hakiki dan phone-phone tersebut boleh melakukan satu benda yang special lah berbanding dengan ROM yang asal diberikan pada phone tu. Itu merupakan custom ROM secara ringkas lah. Tapi sekarang zaman tu dah berakhir. Bukanlah kata totally berakhir, orang dah tak berapa pandang sangat lah, sebab dunia sekarang ni bukanlah dunia custom ROM. Sebaliknya adalah dunia yang memfokuskan kepada media sosial dan juga fotografi. Sebab itulah OnePlus dulu dia memang support habis lah developer custom ROM ni untuk membuat ROM untuk phone-phone OnePlus One, OnePlus 2, OnePlus 3 dan sebagainya. Dan sekarang ni OnePlus dah tak support lagi developer untuk buat custom ROM tu. Sebab apa? Sebab dunia custom ROM ni memang tak beruntung langsung lah pada OnePlus. Dan sebaliknya mereka lebih fokuskan sekarang ni phone-phone yang untuk fotografi, lebih kepada user experience yang lebih baik, macam tu lah contohnya. Okey, sebab itulah jenama-jenama phone sekarang ni memfokuskan kepada fotografi dan ada sedikit-sedikit gimmick-gimmick macam tu supaya dia boleh meningkatkan jualan dan penjenamaan phone mereka. Contohnya, hampa kenal tak Huawei Accent P7? Aku rasa mesti ramai gila tak kenal kan? Sebab pada waktu tu Huawei memang tak terkenal langsung dengan phone-phone mereka. Sebab Huawei pada zaman Huawei P7 masa tu, Huawei terkenal dengan jenama modem, nama alat telekomunikasi sebagai pembekal router, macam itulah. Itulah sedikit sebanyak yang Huawei dikenali, macam itulah lebih kurang kan. Dan sekarang ni Huawei dikenali sebagai apa? Sebagai phone yang power dalam fotografi. Sejak bila? Sejak Huawei P9. Kenapa Huawei P9? Sebab Huawei P9 adalah phone yang pertama yang berkolaborasi dengan sebuah pakar fotografi iaitu Leica dari Jerman. Ini merupakan sejarah kenapa Huawei jadi famous sampailah sekarang ni, walaupun ditekan oleh kerajaan US, walaupun tak digunakan Google, tapi Huawei tetaplah sebuah jenama yang sangat pakar dalam fotografi dan sangat cantik dalam fotografi. Leica ni bukanlah terlibat dalam hardware, tapi dia hanya terlibat dalam tuning untuk fotografi software tu sendiri. Macam Huawei dia mesti pakai sensor Sony, dia tak pakai sensor Leica. Tapi Leica ni dia macam dia tune software kamera Huawei tu untuk menjadikan gambar tu lebih cantik. Itu adalah fungsi Leica selain daripada mereka menaikkan penjenamaan phone-phone Huawei. Jadi sebab itulah phone sekarang ni dia ada penjenamaan daripada kamera. Contohnya macam dulu, benda ni bukan dimulakan oleh Huawei. Dulu lagi dah ada phone Nokia gunakan Carl Zeiss Optik. Bila orang tengok, dia rasa macam wow, ada nama Carl Zeiss. Carl Zeiss Optik ni memang pakar dalam bab-bab pengimejan kan. So orang belilah phone tu sebab untuk kamera dia memang cantik. Ada sedikit gimmick lah, macam ada penjenamaan pakar pengimejan. So orang nampaklah benda tu benda yang positif dalam bab fotografi kan. Ada sedikit gimmick lah kan, tapi gimmick yang positif lah kan. Benda ni diteruskan oleh jenama-jenama lain, contohnya macam Vivo. Vivo sekarang ni pun telah berkolaborasi dengan Carl Zeiss Optik untuk menghasilkan Vivo X60 Pro dengan kamera Carl Zeiss. Vivo tak pernah lagi berkolaborasi dengan jenama-jenama pakar pengimejan ni untuk menjadikan kamera lebih cantik. Kali ni mereka dah buatlah satu langkah yang bagus lah. Dan yang terbaru, OnePlus. OnePlus ni telah berkolaborasi dengan Hasselblad, sebuah syarikat dari Sweden. Untuk OnePlus 9 series ni, mereka telah berkolaborasi dengan sebuah pakar pengimejan. Kalau hampa nak tahu, Hasselblad ni merupakan kamera yang digunakan untuk mengambil gambar Neil Armstrong di bulan dahulu lah. Jadi apakah signifikan mereka berkolaborasi dengan Hasselblad ni? Bagi aku, salah satunya untuk meningkatkan kualiti kamera, yang mana kalau kita baca dekat forum OnePlus, kita baca dekat Facebook group OnePlus tu, memang mereka komplain lah kamera OnePlus ni memang agak sendu, memang agak biasa-biasa saja. Tak boleh lawan Samsung, tak boleh lawan Huawei apa semua kan. Jadi mereka ambil satu inisiatif
Hasselblad untuk tune image yang terdapat pada OnePlus 9 untuk menjadikan gambar lebih cantik. Hasselblad ni tak terlibat dalam sensor lah, dia tak terlibat dalam hardware. Hardware still OnePlus pakai Sony punya hardware. Jadi untuk software, dia pun bagi Hasselblad ni tune software kamera OnePlus 9 ni. Jadi benda yang positif lah bagi aku. Jadi kalau hampa rasa kan, kalau phone-phone yang dia macam agak sendu, macam agak jatuh, dia tak boleh nak bangkit balik kan, bagi aku adalah sangat-sangat bagus untuk sebuah brand tu berkolaborasi dengan jenama-jenama kamera, jenama-jenama pakar pengimejan, contohnya macam Nikon, Canon, Fuji dan sebagainya, untuk meningkatkan jualan dan meningkatkan penjenamaan phone tu. Contohnya macam HTC kan sekarang ni kan, dia dulu memang sebuah jenama yang gagah perkasa, sebuah jenama yang sangat gah, sebuah jenama yang sangat berinovasi. Sampai orang kata HTC ni merupakan king of Android lah pada waktu tu. Tapi sekarang ni memang tak lah, sebab dia memang dah jatuh lah kan. Jadi untuk HTC ni bangkit semula, apa kata HTC ni berkolaborasi dengan Nikon, dengan Canon ke, untuk jadikan kamera HTC tu lebih baik lah pada sekarang ni kan. Memang bagi aku HTC punya kamera memang antara yang terbaik lah. Branding strength, kekuatan branding, HTC kena buat benda macam ni, ataupun jenama-jenama lain yang rasa macam dah jatuh tu, kena buat benda-benda macam ni supaya penjenamaan tu boleh meningkat semula untuk mendapat trust daripada customer-customer. HTC ni memang dah ada dah punya fanbase yang besar jugalah kan, sebab dia antara pioneer Android. Jadi apa salahnya untuk HTC macam keluar duit sikit untuk dapatkan penjenamaan Nikon, Canon dan sebagainya. Itulah cadangan aku untuk sebuah HTC yang telah jatuh. Aku memang minat lah phone HTC, tapi sayanglah sekarang ni dah tak nampak batang hidung HTC dah, sebab yalah, dia tak dengar kata peminat dia kan. So dia buat high sendiri, buat jualan sendiri, buat phone punya shop sendiri. So mendapatlah jadilah phone HTC yang sekarang ni. Jadi itu saja pendapat aku dalam dunia fotografi dan dunia penjenamaan ni dalam sebuah phone. Aku harap hampa dapat satu informasi yang berguna dalam video kali ni. Kalau hampa tak setuju, hampa boleh komen dekat bawah. Kalau hampa setuju pun, hampa komen dekat bawah. Kalau hampa belum subscribe, tolonglah subscribe. Kalau hampa dah subscribe, hampa memang legend. Jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Adios.